Malaysia Airlines mempertarai perkongsian strategik berbilang tahun dengan kelab bola sepak Manchester United dengan syarikat penerbangan komersial rasmi. Pengarah urusan kumpulan Malaysian Aviation Group MAG, Datuk Kapten Izam Ismail berkata kerjasama itu memanfaatkan lebih 1.1 bilion peminat dan pengikut kelab itu di seluruh dunia. Menurutnya, kerjasama itu juga menyatukan dua ikon global iaitu Malaysia Airlines dan Manchester United dan akan mencipta pengalaman tidak dapat dilupakan dalam kalangan peminat dan pelanggannya. To us, partners, number one, relationship. Number two, carries the same values of what Malaysia Airlines carries. So, Malaysia MU is a respected team, a strong belief. Malaysia Airlines, we hold an ambition rooted by our forefathers 100 years ago, 22nd November 1922, an idea of creating air transportation Tanah Jajahan Melayu in 1922. That ambition has been carried on over the last 10 decades. Today, myself, Lukman, Desi and the rest of the MAG receive that pattern. Now it's our job to now move that idea of our forefathers moving forward. And that's why Malaysia Airlines is so critical to Malaysia, right? Izham berkata MAS juga menunggu peluang yang mengujakan susulan kerjasama tersebut dan keceriaan yang akan diberikan kepada peminat bola sepak di seluruh dunia. Menurutnya, perkongsian itu berperanan sebagai pengupaya penting dalam mencapai aspirasi perniagaan jangka panjang 2.0 MAG membolehkannya untuk meneroka kerjasama komersial melebihi had perkongsian syarikat penerbangan tradisional.